uba James Ban Basaīawmoit MDC berem ka maukhar pentorum kra ula iehnoh ek kam kum vice president ka People's Democratic Front PDF hadin bolo yo jingtep ba ka Central Executive Committee jong ka party kala rai ban legislator no saka National People's Party habakran chikilat patai kubor hadin ka jingwan IT yak city iehnoh kam how president ka PDF uba Gavin M. Liam haka step jong ka laitare ujemmang arjar pulai uba James Ban ula ong Bama uhi umla ban lei ye namar baro akila sheme karai bar ma u marwai onamla ban penya yak party karai namar ngala sutu hadin ba kasi isi ka bala long hanin ngam sim la poi se ko si isi te enri hadin ba nakidao simet ke jonga ngam sim la poi jadi mengala keli ni ki parlo jonga naka kai garai ke jungki ti yang mengarai ba perhat di si isi member kila long ning ban much no sakawai pat ke parti nak pamut ban pendam no ya ka pidia tengah ngampu apa dei wei nak di ban kliap no leni ubat klip no yu momiti te kamhai nga pengamdan di jumut banet banya match lem satu wei parti te kamhai nga pengarisain no nak parti te kai ke pinen ban ong pada hadian ba piru pidi wei nak pending badan lang bentalang ban seng ke parti em katakan pika kajing Haji Shanghai yang lebih semangat di Kyrwoh setengah tahun tak ada original party. Dia apa ni form kini ya, nado ni kong ni iba ni yaj hamat sya. Dan keren sih bobo mana kamu tak kerja kentoi. Jongka inlang kesalang tu kat beri hujungi. Dan rey ngai iba boleh sih. Sekini ya cakap ni ngai rey. Bukli ni ngai tu ngai ngai melabur sih, melabur ni nama. Nak buat tu, kadai nak ni kan tahu, bapa tu baik pak. Kisah tempat yang original party, jenri tangguh itu lom. Tak kejengle, tuat pun ni pun kerja kerja pun mah, dan pun kerja nak sesuai. Kibri setangnya, dia penting nak sesuai di party. Kalau lom marui, mana? Nama rupa nak ke party hi, di sisi mama perkaji, kila yang menjod di tengah marui. Bangam, pak ibangan. Lek lang sedikit perlu ambas dan macam kata kau pas. Tapi ini kita kerjing mam labor tu kelak mana tu kelak mana financial ni. Tapi buat penat satu. Ni dan arut dia meli. Apa ini tu kila ong pengila serentak ni mula asyik berdoa di parti. Tengah mahu rili ke ayak bangan roh ke parti. Kamu dek kam ke besok. MLA room dan MDC room dan kamu ini. Mama hebat berdoa dengan dengan dan pun nginaya sahman kemasi katukan ini pungut dan kami dengan lah kena tentri meruai dengan lah leh ini tu